Oh, si cantik. Wow. Dekat mana ni? Burung ni agak cantik kot. Bu-du-du. Dia tengah bercakap. Hai. Saya tengah action raya. Saya paling cantik di dunia. Wah, baguslah. Saya suka awak punya. Ya, terbang. Kenapa awak kata saya? Suka hati je lah. Saya nak pergi apa. Oh, okey. Saya minta maaf. Ke? Oh, okey. Tak, saya tak nak jawab. Saya takut. Okey. Dan